tuan-tuan, fatwa yang dikeluarkan oleh seluruh ulama kita, secularism, pluralism, liberalism ialah ajaran sesat yang melanda negara kita. Harus kita kenal mereka supaya kita kembali kepada Islam. Sebab qul inna salati wa nusuki wa mahyati lillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala rasulillah ayyuhal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Tuan Imam, Tuan Pengurusi, Tuan Bilal, Muslim-Muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah dalam kelapangan kuliah maulid kita malam ini, mari kita lihat pahaman yang menjadi ancaman kepada umat Islam, yaitu secularism, pluralism dan liberalism. Apakah maksud daripada tiga-tiga istilah ini? Kita mulakan dengan ayat surah Al-An'am. A'udzu minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu ana awwalul muslimin. Shadaqallahul azim. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku hanyalah semata-mata untuk Allah sekalian alam. Tidak ada syirik kepadanya, dan demikianlah aku disuruh untuk menjadi orang yang pertama menyerah diri kepada Allah SWT. Dan ayat ini menggambarkan umat Islam seluruh hidupnya tidak ada untuk selain pada Allah, sama ada dunia akhirat, ibadah khusus ataupun ibadah umum, ataupun urusan harian kita, hidup kita, mati kita yang kita buat ialah hanya untuk Allah semata-mata. Tidak ada satu untuk dunia, satu untuk akhirat, tidak ada, semuanya untuk akhirat. Sebab Allah mengatakan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku hanyalah untuk Allah, tidak ada untuk lain. Seluruh yang kita lakukan untuk Allah SWT. Setiap yang kita buat akan diberikan ganjaran sama ada pahala ataupun sebaliknya. Man jabil hasati falahu amsalihah. Man jabil hasati falahu amsalihah. Siapa yang buat kebaikan dapat 10 ganjaran. Wa man jabil hasati fala yujza illa mislaha. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpalnya. Setiap yang kita buat 24 jam semuanya ada markah. Ada orang mengatakan kita mesti seimbang dunia akhirat. Seolah-olah satu masa untuk dunia, satu masa untuk akhirat. Sedangkan dalam ayat ini Allah kata seluruh hidup kita untuk akhirat, untuk Allah. Hidupku matiku untuk Allah SWT. Dan di sinilah tiga istilah tadi bercanggah dengan pahaman ini. Tiga istilah yang kita sebutkan tadi, secularism, liberalism, pluralism, bercanggah secara total dengan ayat yang kita baca ini. Kita lihat pertama ialah secularism. Secara mudah, secularism ini pisahkan dunia dengan akhirat. Satu untuk dunia, satu untuk akhirat. Kita mesti seimbang. Ini ajaran sesat. Satu untuk dunia, satu akhirat. Kita pisahkan dunia, urusan dunia. Akhirat, urusan akhirat. Itu ialah ajaran sesat. Kita panggil secularism ialah paham yang pisahkan urusan dunia dan agama. Agama hanya digunakan untuk mengatur hubungan ibadah semata-mata. Itu ajaran sesat. Dan itulah amalan yang berlaku negara kita. Yang kedua ialah pluralism. Pluralism ini secara mudah ialah semua agama benar. Semua agama membawa kebaikan. Sebagaimana pemimpin kita kata, semua agama membawa kebaikan. Ini pluralism. Dan hanya agama yang Allah terima ialah hanya Islam. Liberalism secara mudahnya kita memahami ayat Quran secara bebas, tidak mengikut tradisi ilmu yang diturunkan daripada para ulama kita. Itu secara mudah untuk kita faham. Tetapi dalam konteks yang lebih luas, tiga-tiga istilah ini sangat luas. Kita lihat mula-mula sekali secularism. Secularism ini bermula daripada agama Kristian. Sebab apabila Nabi SAW kononnya untuk ditangkap oleh Raja Rom, maka diriwayatkan oleh penulis mereka, sama ada benar atau tidak, dia mengatakan they said to him, Caesar's. They said him to them, render that therefore to Caesar what things which are Caesar's. Urusan dunia bagikan, urusan politik bagi pada raja, urusan agama bagi pada
pada para rasul. Itu ialah ajaran Kristian yang memisahkan antara agama dan akhirat, dunia dan agama. Dalam konteks kita, agama suku, politik suku, itulah ajaran sesat secularism yang bertakhta dalam negara kita, yang diambil daripada ajaran Kristian ini. Tidak boleh bincang perkara urusan dunia dalam masjid. Itulah perkara yang disebut masuk dalam secularism. Tuan-tuan yang hormati, mula-mula sekali yang masukkan pahaman ini ke dalam umat Islam ialah Mustafa Kemal Atatürk, iaitu tokoh Yahudi yang menjadi presiden Turki selepas mengalahkan kerajaan Islam terakhir, Kerajaan Osmania, dan dia mengambil alih pada 1924. Sebelum dia menjatuhkan kerajaan Osmania, kerajaan Islam terakhir, dia bercakap tentang Islam. Dia mengatakan kita mesti Islam yang progresif, Islam yang menekankan ekonomi, Islam yang menekankan kebersihan dalam pemerintahan, Islam yang maju. Dia membawa slogan yang kosong. Rakyat terpengaruh dengan Mustafa Kemal Atatürk, lalu sanggup mengguling kerajaan mereka sendiri, kerajaan Osmania, yang akhirnya Osmania telah jatuh pada tahun 1924. Tahun depan, tuan-tuan, lengkaplah 100 tahun kejatuhan kerajaan Islam. Rupa-rupanya kita tidak pernah berada di bawah kerajaan Islam. Kita hidup ketika kerajaan Islam sudah tidak ada. Saya lahir tahun 50-an. Ketika itu sudah 30 tahun kerajaan Islam tidak ada. Tuan-tuan juga barangkali tidak ada dari kita yang pernah berada di bawah kerajaan Islam. Tidak ada. Kita tidak pernah mengalami, dan kita hanya hidup dalam zaman secularism. Lebih malang lagi, barat perkenaan kita secularism, liberalism, gabungan antara dua perkara tadi. Dan dia membawa kalimah agama suku, politik suku. Asal kalimah ladin fi siyasah. Agama lain, politik lain. Itulah ajaran sesat yang dibawa oleh Mustafa Kemal Atatürk. Dan dia dipahami ketika dia sebelum dia mengambil alih kerajaan Islam. Dia mengatakan kita Islam mesti bersatu. Kita mesti menghapuskan segala penyelewengan. Kita mesti majukan ekonomi. Kita mesti majukan hubungan antarabangsa. Kita mesti hidupkan negara Islam sebagai umat yang maju dan sebagainya. Rupa-rupanya slogan kosong. Ketika itu ulama kita, termasuklah Rektor Azhar sendiri, tertarik dengan slogan kosong Mustafa Atatürk. Mereka menyokongnya. Termasuklah tokoh-tokoh besar seperti Syekh Mustafa Al-Maghri, penulis tafsir itu juga. Ketika itu mereka tidak tahu apakah hakikat yang diserukan oleh Islam yang moden ini, Islam yang progresif, Islam yang madani ini, apakah yang dimasukkan oleh Atatürk. Termasuklah juga murid-murid Syekh Mahmudah menyokong Kemal Atatürk sebab dia bawa Islam yang progresif. Rupa-rupanya lah apabila dia hanyalah untuk dapat kuasa. Bila dapat kuasa, dia menindas segala sendi Islam. Bila dia kuasa saja, ini maksud secularism. Pertama, dia menghapuskan Khalifah Islam pada tahun 1924. Tahun ini sudah 98 tahun Khalifah telah berakhir. Yang kedua, syariat Islam tidak boleh dilaksanakan lagi. Hukum hudud dia dibatalkan. Yang ketiga, miras, iaitu pesaka, dia bagi sama banyak lelaki dengan wanita, perempuan. Kemudian dia haji dan umrah tidak dibenarkan kepada penduduk Turki. Penduduk Turki hanya baru saja boleh pergi ke Mekah, tuan-tuan. Tuan-tuan kalau pergi ke Mekah sekarang kita temui orang Turki. Tetapi selepas tahun 24 orang Turki diharamkan ke Mekah oleh Mustafa Kemal Atatürk. Dan kemudian bahasa Arab ditukar jadi bahasa Latin, bahasa Romi, tulisan Arab ditukar jadi tulisan Romi. Kemudian azan tidak dibenarkan. Dan hijab tidak dipakai oleh wanita. Kemudian dia tambahkan nama dia Atatürk, dia nama Mustafa. Dia tak Mustafa, cantik. Kemudian perayaan hari haji, Raya Fitri dibatalkan. Kemudian hari Jumaat ditukar cuti pada hari Ahad. Kemudian huruf Arab ditukar sepenuhnya kepada tulisan baru seperti kita sebut tadi. Kemudian apa yang dia sebut ulama dibunuh. Ulama dibunuh dengan ramainya sehingga tidak boleh lagi melaksanakan solat. Masjid ditinggalkan sampailah puluhan tahun, sehinggalah Erbakan telah mengambil alih dalam tahun 80 lepas dan barulah dibenarkan untuk solat ke masjid kembali. Ini maksudnya secularism, masjid lain,
politik lain. Itu maksudnya secularism. Dan hari matinya dia pesan, jangan solat saya sebab saya bukan Islam. Di bawah sekali. Ya merah itu tuan-tuan. Dan dia mewasiatkan sebelum matinya jangan solat jazah ke atasnya. Dan tuan-tuan yang pernah melawat Turki, lihat bagaimanakah mayatnya diletakkan di atas batu, dalam batu dan di luar daripada bumi. Inilah permulaan kerajaan secularism yang berlaku di negara Islam. Dan modelnya British rancang bawa ke Malaya. Dan kita orang kedua menerima secularism. Malaya ketika itu ditukar nama Malaysia, mengambil alih secularism Turki ini sampai hari ini, sama ada kita sedar atau tidak. Tuan-tuan, apa yang dilakukan buat pertama kali di Turki ialah mengadakan pertandingan Ratu Cantik. Ratu Cantik bermula di Turki. Ini Ratu Cantik yang pertama. Cantik tuan-tuan, tetapi dia menyanggah segala sendi agama. Wanita dibebaskan, tidak boleh pakai lagi pakaian yang menutup aurat. Sampai hari ini. Dan itulah Turki yang berlandaskan secularism. Kemudian masjid hanyalah tidak boleh lagi diazan. Maka tinggallah Masjid Biru ini sebagai simbol Islam pernah bertapak di situ. Tuan-tuan yang pergi ke Turki melihat Masjid Biru ini sangat mengagumkan. Semua mamanya biru dan hanya tinggal sebagai simbol semata-matanya. Sekarang tuan-tuan kalau melawat Masjid Biru ataupun namanya Sultan Ahmad, di depannya ada warung kecil-kecil, mereka menjual ke arak. Sekarang dibenarkan untuk solat, kemudian minum arak. Biasa. Ataupun minum arak dulu, kemudian masuk solat. Ini masuk secularism yang belum sampai peringkat itu ke negara kita. Tetapi Turki telah sampai ke peringkat tersebut. Nak buat kebaikan, silakan. Nak buat keburukan, silakan. Itu urusan pribadi. Ini pahaman secularism yang melanda Turki hari ini. Dan ini ialah wine ataupun arak Turki yang terbaik. Namanya Raki. Saya, alhamdulillah, 2 bulan pas ataupun sebulan pas, awal bulan pas, melawat Turki beberapa hari. Pemandu kami itu ialah orang Turki tulen. Dia mengatakan minuman yang dia suka ialah Raki, iaitu arak yang dibuat oleh Turki. Dia solat seminggu sekali hari Jumaat. Dan dia hanyalah solat sekali hari puasa, hari raya. Dan minuman dia adalah Raki. Inilah sifat secularism yang ditanam di Turki hari ini. Ramai orang masjid, tuan-tuan ramai. Dan ramai pula yang ke singgah untuk minum arak di depan masjid. Dan ini adalah perkara yang biasa di Turki. Dibawa ke negara kita. British selepas Turki bawa ke negara kita. Model kedua secularism Malaysia. Alhamdulillah selepas perbincangan panjang, dalam perlembagaan kita tidak ada Islam sebagai agama resmi. Selepas semua peruntukan dalam perlembagaan kita tidak ada Islam sebagai agama resmi. Tetapi Hakim India, Hakim Hamid mengatakan kepada, sebelum kita resmikan perlembagaan kita, kamu orang Islam, tapi kenapakah kamu tidak ada agama resmi dalam negara kamu? Kamu harus masukkan. Dibincang dengan Raja Melayu. Raja Melayu kata kita tidak boleh letak Islam sebagai agama resmi. Sebab sekiranya Islam diletak pada di bawah federal, apakah tugas kami? Sebab tugas kami Islam ialah menjaga agama. Maka selepas perbincangan panjang, dimasukkan akhirnya, bukan oleh kita, oleh Hakim India yang prihatin pada kita. Dan terletaklah dalam keluarga kita, Islam is the religion of federation. Islam ialah agama resmi negara kita. Apakah masuk resmi tetapi kita sekular? Kita negara sekular tapi negara Islam. Ini bercanggah sama sekali. Maka Tengku Abdul Rahman cuba menyelesaikan masalah ini. Dia kata masuk Islam sebagai agama resmi hanyalah untuk doa. Dalam majlis yang ramai-ramai, sekiranya kita nak baca agak doa, maka doa yang kita baca ialah Islam. Itu maksudnya. Islam is the religion of federation. Dan Tengku mengatakan beberapa kali, perkataan dia saya baca sekali lagi. Tengku mengatakan, however, that the whole constitution was framed on the basis that the federation will be a secular state. Saya nak tegaskan negara ini, walaupun kita tulis negara Islam, Islam sekarang resmi, tetapi kita bukan negara Islam. Kita negara sekular. Tuan-tuan kena ingat bahawa negara kita bukan sekular, bukan Islam. Kalau Islam, riba haram, pelacuran haram, judi haram, dan sistem bank kita kebanyakannya riba. Oleh itu kita bukan negara Islam. Dan ditanya sekali lagi dalam parlimen, Tengku menjawab dengan tegas kali ini, jangan tanya lagi.
This will no way affect the present position of the federation as secular state. Dan saya tegas sekali lagi, negara kita negara sekular. Kita ialah secularism pahaman kita. Sebab itu kita tidak boleh melaksanakan syariah. Siapa yang melaksanakan syariah negara kita, dia boleh dituduh sebagai penjana. Sebab negara kita sekular. Inilah perjuangan antara benar dan Basus dan berlaku sekarang. Rakyat tidak memahami kebanyakannya. Dan kita lihat kita juga ada masjid sebagaimana masjid biru juga. Kita ada masjid yang cantik, masjid negara sebagai simbol Islam sebagai negara agama federation. Tetapi kita juga ada judi. Kita juga ada arak. Ini majalah kita tahun 60-an. Dalam tahun 60-an tepi-tepi jalan masih ada arak. Elan arak, minum arak bagus untuk anda. Beer ataupun jenis stout is good for you. Dalam bahasa Melayu, jenis stout baik untuk anda, terpapar di mana-mana. Ketika saya masih sekolah rendah, kita melihat elan ini berkata-kata tempat. Negara kita Islam tidak boleh ada ini. Arak bercanggah. Innama khamru wal maisaru wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Kita tak boleh. Dan oleh kerana kita sekular lah, kita boleh. Nah, minum arak silakan. Kemudian pergi masjid, kita dua perkara yang berbeza. Sedangkan qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seluruh hidupku untuk Islam, untuk Allah. Bercanggah dengan apa yang berlaku negara kita. Sekarang pun di airport kita masih megah dengan arak. Kemudian kita ada bank Islam. Kemudian kita ada bank riba. Dua-duanya boleh berlaku. Sebagaimana Turki tadi, nak pergi masjid silakan. Nak pergi minum arak silakan. Sekarang kita ada dua bank. Satu bank Islam, satu bank bukan Islam. Yang jaga bank Islam, orang Islam. Yang kadang-kadang jaga bukan bank Islam pun orang Islam juga. Macam Pak Cik jual daging. Dia kata ini daging sembelih bank Islam. Ini daging yang lembu yang tak sembelih. Ini babi yang sembelih. Itulah apa yang kita ada negara kita. Riba haram, babi haram, sama. Yang kita takut babi tapi riba tak takut. Mari kita lihat apakah kita sebut setiap kali qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, dan kita berbohong dengan Allah setiap masa ketika. Kita ada bank yang kita panggil dasar negara kita lah kapitalisme, liberalisme, pragmatisme, yang menjadikan interest sebagai asas. Kemudian daripada interest inilah kita tubuhkan bank Islam. Dan bank Islam bermuamalah dengan tuan-tuan dengan muamalah Islam, tetapi dia tertakluk kepada ordinance bank negara yang kita menerima kapitalisme, liberalisme, pragmatisme, dan kita dipayungi oleh riba. Tuan-tuan, kasino kita terbesar. Kita besar di Asia Tenggara, namanya Keti Highland yang masih wujud sekarang, diwujudkan oleh parlimen sebagaimana disebut dalam kuliah PAS barangkali, dan menjana pendapatan yang cukup barangkali untuk bayar gaji tuan-tuan. Ini sebelum kita ada petroleum. Ini ialah sumber terbesar negara kita, judi. Barangkali tuan-tuan yang bekerja dengan polis, dengan tentera, dulu sebahagian gaji tuan-tuan daripada hasil judi. Dan itulah negara kita yang kita panggil sekular. Sekular kita boleh buat masjid, kita boleh buat masjid, kita boleh buat judi. Itu maksud sekular. Tuan-tuan yang semati, kita masuk liberalisme. Liberalisme ini kalau kita lihat luas. Ini dipelajari di fakulti SKK UKM. Belajar SKK pandai ini. Dia lihat bagaimana ke Eropah menganut liberalisme sebab mereka tidak ingin dikongkong oleh kerajaan mereka. Dia merebak ke dalam negara kita, kepada negara umat Islam, yang kita juga tidak ingin terikat dengan tafsiran ulama. Bahkan kita katakan ulama itu pandangan mereka. Kita boleh tafsir ikut apa yang kita tahu, itu liberal. Ayat Quran ditafsirkan mengikut apa yang mereka pahami, dan kita meninggalkan tradisi ilmu yang ditinggalkan oleh para ulama kita. Di Indonesia, tuan-tuan, juaranya orang ini dipanggil Islam liberal. Islam, tuan-tuan, kalau kita letak tambah satu istilah, dia bukan Islam lagi. Islam liberal, dia bukan Islam. Kalau Islam, Islam saja. Kalau Islam liberal, dia bukan lagi. Kalau Islam Madani, dia bukan Islam. Islam Khadari, dia bukan Islam lagi. Islam hanya Islam, tidak ada tambahan. Dan sekiranya Islam Khadari, dia bukan Islam lagi. Dan oleh sebab itu di Indonesia dia ada Islam liberal.
Yang ketua mereka ialah Nurholis Majid ini, sebab tuan kenal barangkali, yang telah merosakkan segala sendi agama di Indonesia. Dan mereka ada 50 orang ulama konon-kononnya yang terlibat dengan Islam liberal ini, sangat dahsyat. Tuan-tuan boleh baca buku 50 tokoh Islam liberal Indonesia, yang kebanyakan tuan-tuan baca buku lah daripada kumpulan ini. Yang banyak menulis yang dihantar kepada pelajar kita, yang dibaca oleh pelajar kita di SKK UKM, ialah buku daripada ditulis oleh mereka. Dan Islam yang dibawa ke dalam ini bukan Islam yang tulen, Islam yang telah dimasukkan Islam liberal, dan mereka ada jaringan Islam liberal yang besar di Indonesia. Dan liberalisme yang besar di Barat itu lebih besar, dan kita fokuskan kepada liberal yang berlaku dalam Islam. Dalam konteks ini kita lihat mereka sebut dengan nama Allah, Tuhan pengasih, Tuhan penyayang, Tuhan segala agama. Dan mereka tambah Bismillahirrahmanirrahim, Tuhan segala agama, supaya memasuki seluruh agama. Sebab seluruh agama kata mereka untuk kebaikan. Itu sebab di antara mereka yang membenarkan perkahwinan antara agama. Dan itulah yang dilakukan dalam Asia Tenggara. Indonesia sangat terdepan dalam liberal ini. Di Malaysia, mereka banyak kumpulan yang dibawa oleh liberalism, sama ada mereka NGO ataupun mereka yang bawa daripada parti politik. Hati-hati tuan-tuan, mereka seperti kabar Datuk, mereka bercakap tentang Islam yang moden, tetapi perjuangan mereka yang sebenarnya apabila telah kalah kerajaan Islam, kita lihat bagaimana Datuk telah melukai segala sendi agama di Turki, dan mereka juga sedang berjuang sebagainya. Dan mereka besarkan tentang khalwat, mereka mengatakan jangan kita mencari aib orang lain. Mereka menggunakan ayat Quran, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Dia baca ayat Al-Hujurat, jangan kita cari kesalahan orang lain dengan khalwat, tapi mereka lupa tentang ayat. Mereka yang menegakkan dengan ma'ruf, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, mereka lupa ayat nahi munkar. Mereka mengatakan jangan tajassasu, mereka baca separuh ayat. Ini perjuangan Islam moden hari ini. Yang kedua, minum keras sebagaimana Turki. Mereka ingin adakan pesta Oktoberfest negara kita yang dibicarakan dalam parlimen. Barangkali kita bincang dalam kuliah lepas. Hudud diharamkan negara kita sebagaimana Turki. Hudud ialah hukum Allah, bukan hukum kita. Dalam parlimen Islam kita berbincang untuk melaksanakan hukum Allah, tetapi parlimen sekular kita membincang untuk buat undang-undang. Negara Islam membincang bagaimana untuk melaksanakan undang-undang. Undang-undang sudah ada, iaitu Allah, Al-Quran. Tetapi parlimen sekular kita bincang buat undang-undang. Undang-undang hanya Allah yang boleh buat. Di negara kita, kita bincang buat undang-undang. Itu beza kita dengan Islam. Dan para rakyat sekarang, mereka pertikaikan apakah hak wanita sedang Islam memberikan hak lelaki wanita dua di sebelah satu. Murtad, mereka ingin berkali-kali mereka minta supaya dibenarkan murtad, kebebasan kononnya. Kemudian wanita bebas pakaian. Yang paling menyesak dada kita adalah LGBT. LGBT ini seluruh dunia telah membenarkannya, Malaysia belum lagi. Mereka desak berkali-kali melalui parti politik supaya mereka menyokong LGBT. Sekarang pesta bola FIFA 2023 2022 di Qatar, mereka jadikan LGBT sebagai perjuangan untuk bola sepak kali ini. Mereka pakai simbol LGBT. Mereka minta supaya Qatar benarkan mereka lakukan LGBT di tengah-tengah padang. Dibantah oleh Qatar. Dan mereka sedang membantah sekarang dalam pertandingan bola sepak di Qatar, sebab mereka perjuangkan LGBT. Di Malaysia masuk dalam NGO, dimasuk oleh parti politik. Hati-hati tuan-tuan. Mereka bercakap Islam di depannya, tetapi perjuangan mereka yang tersembunyi sangat luas. Ini kita panggil liberal. Dan mereka minta supaya JAKIM dihapuskan, sebab JAKIM Jabatan Kemajuan Islam. Kenapa tidak ada Jabatan Kemajuan Kristian? Tuan-tuan, solat Jumaat mereka minta supaya tukar hari Sabtu. Mereka mengatakan setiap hari Jumaat mengganggu lalu lintas, tukar kepada hari Sabtu. Mereka sama seperti Turki, mereka tukar hari Jumaat kepada hari Ahad cuti. Selangor juga kekal dengan hari Sabtu, dengan hari Jumaat cuti, tuan-tuan. Dan hari Jumaat kita bekerja. Dosa pribadi, itulah yang dibawa oleh liberal di Malaysia. LBGT,
ialah perjuangan mereka yang berpegang kepada liberalisme. Mereka menganggap bahawa inilah kebebasan. Manusia bebas untuk melakukannya, dan neraka juga luas, tuan-tuan. Dan kita lihat ini contoh ulama Indonesia yang berpegang kepada LGBT. Dia mengatakan kalau betul LGBT ini, yang tuan-tuan kata seperti kaum Nabi Lut, kenapa orang Amerika tidak dizalimi oleh Allah sekarang? Tunggu, wahai ulul absar Abdullah. Nama dia ulul absar Abdullah. Dia mengatakan kalaulah LGBT jantan lawan kawin jantan ini Allah laknat, kenapakah Allah biarkan mereka sekarang? Hebat ulama dia. Tunggu, wahai ulul absar. Janji Allah tidak akan salah. Allah akan tepati janjinya. Kalaulah di kaum Nabi Lut hanya lelaki kawin lelaki, Allah hancurkan dan kesannya dapat kita sampai sekarang. Tetapi di negara kita, mereka sedang mencadangkan supaya jantan boleh kawin jantan, betina kawin betina, 2 kali lebih dahsyat daripada Nabi Lut. Tunggu, tuan-tuan. Dan orang baik-baik di masjid, dan sekiranya bala Allah datang, yang masjid berkena, yang di luar masjid berkena. Tengok apa yang berlaku di Palu. Palu, Sulawesi, tuan-tuan, kita lihat bagaimana tsunami. Mereka berpesta mengadakan jantan kawin jantan di pantai. Allahu Akbar, ada sebuah masjid di pantai. Ada 3 orang yang solat. Yang lain sedang berpesta jantan kawin jantan di luar pantai. Allah datang tsunami, hancur di Sulawesi. Tetapi dia tak beritahu peristiwa itu sebab kita lihat ada pendahuluannya dengan LGBT yang sedang mereka raikan di pantai Palu saat masa dulu. Inilah liberalisme, tuan-tuan. Kita sangat takut sebab nilai Islam diletakkan masjid hari ini. Masjid Islam hanya untuk dalam masjid, di luar masjid bukan Islam lagi. Kita di luar masjid, kita melaksanakan hukum selain pada Allah. Kita mengambil hukum daripada barat yang kita panggil common law, yang kita panggil undang-undang federal kita. Di luar masjid kita ambil itu. Dalam masjid, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bohong. Dan kita mengatakan perkara yang kita tak lakukan. Ini satu lagi contoh. Profesor Fakulti Islam, Profesor Dr. Siti, yang terkenal kalaulah seks suka sama suka, apa salahnya? Apa salahnya kalau sama-sama suka? Dilakukan laki dengan laki, wanita dengan laki, perempuan dengan perempuan. Kalau buat suka sama suka, apa salahnya? Yang tak boleh rogol paksa. Siapa dia kata? Profesor Siti Mursiti ini namanya. Profesor Fakulti Islam di Universiti di Jakarta. Tuan-tuan, dia telah merebak ke Saudi sekarang. Saudi telah dimasuk ciri LGBT sebagai Malaysia. Sudah ditangkap orang yang melakukannya, tetapi orang bukan Saudi, tetapi orang ini orang Yahudi datang ke Saudi, mereka melakukan LGBT. Kemudian orang Yaman datang ke Saudi, mereka lakukan LGBT. Di tepi Mekah, di tepi Kaabah, tuan-tuan, wanita telah mula berbahagia di atas bukit untuk menunjukkan bahawa negara ini harus liberal. Mereka nak jadikan Mekah liberal, tuan-tuan. Subhanallah. Ini ulama mereka. Ditanya apakah hukum mereka yang melakukan perbuatan kaum Nabi Lut. Sedangkan dalam kitab fiqh yang lakukan kaum Nabi Lut, yang laku atau dilakukan dua-duanya kita bunuh. Kata dia, kita tak boleh buat. Manusia tidak boleh menghukum manusia lain. Yang kalaulah dia berdosa, Allah lah yang hukum dia. Siapa dia? Ketua agamanya. Ketua ulama Saudi mengatakan kita tidak boleh menghukum mereka yang melakukan kaum perbuatan Nabi Lut. Itu bebas. Tuan-tuan, kalaulah di Semenanjung Arab sudah berlaku seperti ini, jantung hati umat Islam, di manakah lagi kita nak harapkan? Di manakah kita nak harapkan Islam ditegakkan? Kalaulah di Mekah ulama yang mengatakan seperti ini. Tuan-tuan, ini suasana Arab sekarang. Ini ialah putra mahkota mereka. Ingin bebaskan wanita, ini liberal. Boleh kita bersalam dengan siapa saja, liberal. Dan sekarang dibenarkan buka muhram dan muhram bersama dalam satu bilik, supaya Arab Saudi jadi maju. Tuan-tuan, buat pertama kali kita lihat wajah wanita Arab dibuka atas dasar liberal. Kenapa kita nak bezakan? Yang wajah wanita Arab tidak pernah dibuka sejak zaman Rasulullah. Sekarang dibuka, 3 ekor ini membuka wajahnya.
dan diambil gambar oleh Amerika dan dibawa ke Amerika, menunjukkan bahawa ini wajah orang Arab yang sangat cantik. Ini pun belum orang Arab betul-betul lagi, ini Arab Badui baru. Pelancongan, tengok gambar sebelah kanan. Mereka buka wajah orang Arab, orang Quraisy, Arab yang bangsawan, wajahnya cantik. Dibuang, dibukanya abaya. Dulu abaya hitam, sekarang boleh buka dan promosi untuk pelancongan. Ini kita panggil liberal. Bukan saja melanda Malaysia, tapi melanda jantung hati umat Islam Mekah Mukarramah. Subhanallah, walhamdulillah. Dan ini ialah pesta wanita dengan anjing, liberal. Dia bermula di negara Islam, bawa ke Mekah. Bukan Mekah maksud saya, tapi di Arab Saudi, masih di luar Mekah. Mereka ada pesta anjing dengan wanita. Wanita cantik, anjing cantik. Dia bawa ke Malaysia. 2-3 tahun lepas, tuan-tuan, kita lihat ada pesta di Malaysia untuk menyentuh anjing. Wanita menyentuh anjing daripada ancaman, daripada acuan yang sama yang dilakukan di Saudi. Ini kita panggil liberal. Lepas tu kita pergi masjid. Lepas tu kita beribadah. Tadi kita mengaku segala hidupku, matiku hanya untuk Allah. Sekarang mereka dalam masjid untuk Allah, di luar bukan untuk Allah. Dan kita mengharapkan syurga. Tuan-tuan, lebih menyayati, Saudi membenarkan bikini. Sejak tahun 2018, bikini dibenarkan di Saudi. Pantai-pantai dia telah ada wanita yang berpakaian. Saya tutup depan. Saya tutup gambar bawah. Ada yang pakai dengan sempurna, ada yang sudah berbahagian bebas. Sebab ini sekular. Boleh buat baik, boleh buat buruk. Allah bagikan kebaikan pada buat baik, Allah kutuk mereka yang buat buruk. Dan kedua dibenarkan. Sedangkan mencegah kemungkaran, menganjur yang ma'ruf, itulah perkara yang asas dalam mana-mana pemerintahan. Tuan-tuan, minum arak sudah mula menodai masyarakat Arab Saudi. Gambar ini diambil daripada Ireland. Barangkali mereka supaya impose, saya rasa mereka supaya impose. Tetapi yang menggambarkan bahawa sebagaimana Kuala Lumpur boleh minum arak, orang Mesir tak minum arak, tuan-tuan, tetapi di kelab malam mereka minum arak. Begitu juga dengan Saudi, di Masjidil Haram tak minum arak, tapi di luarnya boleh minum arak. Ini kita panggil liberal. Dan mereka boleh berpesta. Mereka jadikan Malaysia sebagai model. Kalau Malaysia ada kelab malam, kenapa Saudi tidak boleh ada? Tak ada. Kalau Malaysia boleh ada kelab malam di Kuala Lumpur, kenapa kita tak boleh ada? Mereka adakan kelab malam di Riyadh. Tuan-tuan, kita sudah hampir dengan bala Allah. Thank you Riyadh. Mereka bawa segala penyanyi daripada luar berkumpul di Saudi, dan sekarang Saudi mengelamakan liberalism. Mekah, Madinah kekal sebagai bumi Islam. Tetapi dicerobohi, di luar daripada dua masjid ini, kita dicerobohi dengan berbagai dengan pesta yang mereka ingin menunjukkan bahawa Arab Saudi lah sudah mengalami liberalism. Ini sebahagian daripada mereka pada malam hari sambut hari puasa mereka. Mereka ada pesta percampuran lelaki wanita, tetapi mereka mengharamkan sambutan Maulid Rasul. Sambutan Maulid Rasul diharamkan, tetapi pesta untuk diambil seperti ini dibenarkan. Tuan-tuan yang hormati, pesta liar di Arab Saudi. Dia bukan berlaku dalam masjid. Dalam masjid orang berzikir, orang beribadah. Di luar sana, sekarang diperkenalkan satu lagi tarian. Mereka mengatakan Kuala Lumpur ada tarian tiang. Kita tak tahu apa tarian tiang. Tarian tiang, wanita duduk di tiang kecil, mereka tunjuk kepada lelaki. Kuala Lumpur ada, dia kata, kenapa kami tak boleh ada? Dan sekarang diadakan di Saudi. Mereka sedang berlatih untuk tarian tiang. Wa'azubillah. Tuan-tuan, kita menempa pada Allah. Kita di masjid baik-baik semua. Peranan kita bukan di masjid, di luar sana. Dalam konteks ini kita lihat, mufti kita telah memberikan fatwa bagi mereka yang terlibat dengan liberalism, dengan sekularisme, ialah pahaman sesat yang menjadi pahaman umum di Malaysia. Kita hidup dalam pahaman kesesatan. Bukan saya kata, tetapi mufti kita yang kata tersebut. Dalam Bayanul Nas, tuan-tuan boleh rujuk kembali. Kita masuk secara ringkas pluralism. Pluralism ini luas. Kalau kita lihat dalam pelajar SKK di UKM sangat pandai benda ni.
Dibincang 3 tahun, 4 tahun bincang tentang pluralism. Dan kita bawa ke dalam masyarakat Islam, iaitu mereka mengatakan semua agama lah sama. Inilah satu perkara yang cukup mendambakan Islam, sedangkan Allah mengisahkan auzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidu ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Dan bagi kamu agama kamu, bagiku agamaku. Putus, tidak ada kompromi. Apabila agama di akidah agama kita disentuh, maka bagimu adalah agamamu, bagiku agamaku. Tidak ada lagi kompromi. Kompromi dalam kes-kes yang umum boleh, tetapi apabila sampai dalam konteks ini, Allah ajak lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu, bagiku agama aku. Tidak ada lagi kompromi sama sekali. Tetapi pluralism agama ini, pelajar SKK kita, UKM antara perkara banyak yang mengajar tentang perkara yang seperti ini. Saya dipahamkan UKM adalah tempat pengajaran tentang antropologi, sosiologi yang berpihak pada barat. Mudah-mudahan pelajar kita yang keluar dari SKK tidak mengamalkannya. Untuk pengetahuan semata-mata barangkali tidak masalah. Tetapi sekiranya diaman dalam kehidupan, alangkah malangnya. Dan kita lihat bagaimanakah dunia mengamalkan pluralism ini dalam konteks barat. Tapi kita fokus sekali lagi dalam konteks kita, yaitu agamalah sama. Dan mereka mengatakan bahawa tujuan agama adalah satu, untuk kebaikan. Oleh sebab itu mana-mana agama tidak ada masalah, sebab setiap agama untuk buat kebaikan. Dan inilah pahaman sesat yang tulen. Di Malaysia kita ada MCC BCHST, iaitu Consultative Council of Buddhism, Christianity, Hinduism, Sikhism, Taoism. Gabungan council antara agama, iaitu Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Tao. Tetapi tidak Islam. Islam tidak termasuk. Lakum dinukum waliyadin, kita pasti. Mereka ada majlis agama, kita mesti berkecuali. Islam ialah Islam, yang lain bukan Islam. Tidak boleh kita kompromi. Tuan-tuan, mereka minta kita doa bersama. Kadang-kadang dipimpin oleh pemimpin kita, pemimpin yang liberal. Mari kita sama-sama doa. Kalau di Indonesia, tuan-tuan, dalam setiap majlis, lepas mereka sebut Assalamualaikum, mereka mula ucap mari kita sama berdoa dalam agama kita masing-masing. Mereka iktiraf agama lain. Bila kita kata mari kita berdoa dalam agama masing-masing, maksudnya kita iktiraf agama mereka. Dan ini ialah yang di Malaysia. Malaysia sekarang ada satu kumpulan yang berkata lepas, mereka mengajak bila kita ditimpa oleh tsunami, kita ditimpa oleh gempa bumi, mereka ajak kita sama-sama berdoa. Ini pluralism yang sesat. Alhamdulillah tidak ada wakil Islam. Rupanya ada juga tu yang hujung itu, wakil Islam. Kita harap tidak ada, sebab mereka hanyalah majlis agama. Tiba-tiba ada si Islam di situ. Ini ialah pluralism yang berlaku di negara kita. Tuan-tuan, di barat sekarang apabila mereka ada satu musibah, COVID dan sebagainya, mereka minta semua agama berdoa. Kita iktiraf mereka untuk berdoa dalam agama mereka, maksudnya kita mengakui agama mereka. Islam lakum dinukum waliyadin, ada kena-mengena dengan doa. Dan kita Islam hanya berdoa untuk Allah SWT, yang lain tidak berdoa untuk Allah SWT. Tuan-tuan, kita lihat Kristian telah mengubah wajaran mereka. Mereka daripada mengajar daripada Yesus Christ sebagai penyelamat kononnya, dan sekarang mereka telah perkenalkan one world religion. Barangkali saya sebut dalam kuliah yang lama dulu. Mereka perkenalkan satu agama dunia supaya semua agama kita disatukan. Dan mereka adakan pusat ini di Abu Dhabi. Abu Dhabi menjadi pusat one world religion. Dan dalam world religion ini LGBT dibenarkan. Sebab ketua agama Kristian Paus mereka mengatakan homosexual people have the right to be a family. They are children of God. Dia mengajar supaya orang Kristian masuk, orang Hindu masuk, orang Buddha masuk, orang Islam masuk, kita bentuk agama baru. Mereka menempa neraka yang sangat jelas atas muka bumi. Tetapi sayang tuan-tuan, ada orang Islam yang terlibat. Dan negara kaya di Arab Saudi, negara kaya di kawasan Timur Tengah, UAE,
dan lain-lain, mereka adanya bersamanya. Dan mereka memperdayakan mufti kita. Mereka mengatakan mari kita bincang tentang apa yang kita lakukan kebaikan untuk semua agama, dan mereka isytihar pada dunia bahawa Islam sudah setuju untuk one religion, tetapi mereka tipu, tuan-tuan. Mereka panggil ulama kita dan mereka bincang tentang apakah yang kita boleh offer kepada dunia tentang keselamatan. Dan mereka ambil gambar ini, mereka mengatakan kita sudah ada Islam yang menyokong kita. Sebenarnya tidak, tuan-tuan. Dan selalu yang sekarang kita lihat sekarang, demokrasi, religious pluralism ini diadakan seminar yang banyak di seluruh dunia. Kadang-kadang profesor kita dijemput untuk berikan ucap utama di Itali, di Perancis, dan kita terlibat dalam pengajaran yang sama, tuan-tuan. Mereka adakan di mana-mana di Turki, di Pakistan, di India. Mereka berbincangkan tentang demokrasi, kebebasan, pluralism yang sama seperti yang kita masukkan tadi, tuan-tuan. Ini satu contoh ulama. Yang kedua, ulama besar Arab Saudi, namanya Syekh Muhammad Dr. Muhammad bin Abu Karim Isa. Dia adalah ketua ulama Saudi, dan dia juga adalah sebagai kibar ulama Al-Amin Al-Am li Rabitah Al-Alam Islami. Dia adalah setiausaha agung, setiausaha kehormat kepada Rabitah Islami. Dan apakah dia kata? Dia kata kita membawa agama untuk kebaikan semua, sama seperti yang kita sebut tadi, pluralism. Oleh sebab itu, Yahudi, Nasrani, Islam asal pada agama satu, dan dia membuktikan dengan melakukan solat kepada orang Yahudi yang mati. Ulama besar kita, ketua ulama Saudi yang menguasai Mekah dan Madinah, solat untuk Yahudi yang mati dibunuh oleh Hitler dalam Perang Dunia Kedua. Dia solat gaib, tuan-tuan. Dia solat untuk orang kafir, sebab dia mengatakan semua agama untuk bawa kepada syurga. Subhanallah. Ini pahaman pluralism yang benar-benar berlaku dalam negara Islam. Dia berlaku di kota Mekah, sebab ulama ini menguasai seluruh kota Mekah, Madinah. Dan pada hari Arafah yang lepas, dia membaca khutbah di padang Arafah, tempat yang paling mulia, hari paling mulia, bumi paling mulia ketika itu. Ini contoh ulama Saudi yang sudah terpengaruh dengan pluralism. Sekarang kita tidak ada model lagi, tuan-tuan. Jantung hati Islam telah dilanda oleh pluralism. Kita bagi azan. Silakan.
Alhamdulillah, kita lihat saya sama sekali lagi untuk habiskan selain. Kita lihat bagaimanakah toleransi mereka dan mereka sanggup bersama dengan agama lain untuk salat. Dan inilah satu perkara yang sangat besar berlaku di semenanjung Arab. Tuan-tuan, di negara yang paling kaya di semenanjung Arab, negara UAE, telah lebih satu tahap lagi. Mereka telah membina kuil Hindu buat pertama kali di semenanjung Arab. Kalaulah kita ada umat Islam, kita ada Hindu, sebab India adalah pekerja di UAE, pekerja minyak. Kenapa kita tidak raikan mereka? Sebab kita lah sama-sama negara yang menikmati hasil yang mewah ini. Dan buat pertama kali kuil Hindu dibina di UAE, menunjukkan bahawa mereka menganut pluralism, sedangkan Rasulullah SAW tidak boleh ada dua agama di semenanjung Arab. Rasulullah telah berpesan tidak boleh ada dua agama dengan syarat, dan dia telah melanggar perintah Rasulullah dengan mengadakan kuil Hindu yang pertama di semenanjung Arab, dan dia adalah pemimpin UAE yang sangat-sangat kaya raya, tuan-tuan. Ini Saudi sendiri membina sebuah patung biru di tempat kaum Nabi Soleh dimusnahkan, di kaum Arab Soleh. Dan Arab Soleh mereka membina sebuah patung, apakah tujuan? Di mana Al-Ula. Al-Ula ialah di tepi Arab Soleh, tempat yang Allah hancurkan kaum Samud sebab mereka menentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang sudah ada patung buat pertama kali di Saudi selepas Rasulullah hancurkan patung berhala di Kaabah pada tahun pembukaan Mekah. Maka ini kali pertama kali Kaabah berhala dibina kembali. Subhanallah. Dan inilah pluralism yang dianuti oleh kerajaan Saudi sekarang. Dan inilah jahiliyah adat li Saudiyah. Saudi kembali jahiliyah, kata pengarang ini. Dan patung ini patung yang simbol bahawa Saudi satu masa dulu menyembah berhala. Untuk kenang-kenang kembali bahawa satu mula agama kita, tradisi kita ialah untuk berhala ini ialah sebagai kenangan-kenangan moyang-moyang kita dulu menyembah berhala, dibina berhala yang besar di Al-Ula yang Rasulullah telah datang menghancurkan segala berhala di Mekah, termasuk Mekah. Dan sejak itu tidak ada lagi berhala di tanah Arab. Tiba-tiba muncul berhala biru ini di Al-Ula, dan ini tandanya lah liberalism, secularism dan pluralism yang diamalkan oleh Saudi sekarang. Ini ialah gambar Buddha, patung Buddha yang duduk surah timsal Buddha wa jalis ala tariq baina Dubai wa Abu Dhabi. Di antara Dubai dengan Abu Dhabi dibina sebuah patung Buddha yang besar, dan Abu Dhabi ataupun UAE telah muncul sebagai penganut pluralism. Mereka bina masjid yang besar. Masjid mereka kosong, yang ada orang Malaysia, yang ada orang Pakistan. Dan mereka hanya pergi jadi imam pada hari Jumaat. Hari Jumaat mereka tak bagi orang lain baca khutbah, sebab bimbang orang baca khutbah mengutuk negara mereka. Mereka tidak benarkan baca khutbah, dan masa lain orang Malaysia jadi imam, orang Pakistan jadi imam, tetapi hari Jumaat mereka muncul baca khutbah di atas mimbar. Itulah Abu Dhabi sekarang. Tuan-tuan, ini ialah statue ataupun liberty ataupun patung liberty di Amerika, dan sekarang telah dipindah ke Jeddah. Bukan patung asalnya tetapi replika. Replikanya dicadangkan untuk dibina di Jeddah. Saya tak pasti apakah benar-benar ini gambar ketika mereka ingin letakkan replikanya di Jeddah. Tak jauh dengan masjid terapung yang tuan singgah ketika kita nak balik ke Malaysia umrah, kita singgah Masjid Terapung. Tidak jauh katanya. Sama ada kekal di atas tempatnya atau diruntuh kemudian, saya tak pasti. Apakah maksudnya? Maksudnya Saudi kembali menjadi jahiliyah, penganut pluralism yang sudah melanda dunia hari ini. Kalaulah jantung hati umat Islam telah berlaku seperti ini, apakah yang kita harap dengan Malaysia? Apakah yang kita harap dengan Malaysia? Tuan-tuan, ini ialah seorang lagi ulama Saudi, namanya Turki Al-Hamad. Dia kata, "Idza kan kullu turuq tuaddi ila Roma, fa kullu adyan tuaddi ila Allah. Ikhtalafat as-subul wa rabbul wahid." Kalau nak jalan nak pergi ke Rom, banyak jalan, tetapi ialah berbeza jalan tetapi tempat yang sama, iaitu
Rom yang kita datang daripada berbagai jalan. Begitu juga dengan agama. Agama beragama tetapi nak pergi pada Allah yang satu. Subhanallah. Ini ulama Saudi. Dan dia kata all religions lead to Allah. Oleh sebab itu nak masuk agama apa mana masuk silakan. Buddha pun boleh, Hindu pun boleh, Kristian pun boleh. Ini berlaku di bumi Rasulullah. Apakah yang kita nak harapkan lagi? Tuan-tuan yang saya hormati, ini 3 orang ulama besar Arab Saudi. Dan dia menghina Islam. Ulama menghina Islam, selama ini mereka tidak muncul. Rupa-rupanya di Saudi ramai yang menentang Islam, tetapi mereka masih pakai jubah, mereka masih pakai pakaian Arab. Sekarang apabila diberikan dasar liberal kepada negara mereka, maka muncul satu demi satu, tuan kenal muka tiga-tiga ni. Bukan setakat itu, bukan setakat liberal menghina Islam kembali apabila diberikan ruang. Apa dia kata? Seorang padanya, sekarang kita ada konflik di Masjidil Aqsa. Dan saya cadangkan Masjidil Aqsa dipindah ke Taif. Selesai masalah. Dia mengatakan alangkah baik kalau kita bawa Masjidil Aqsa letak di Taif. Selesai masalah, taklah kita bergaduh di Palestin. Tengok apakah ulama jenis ini. Namanya Turki H. Ahmad, tuan-tuan. Ini ulama besar. Subhanallah, kita tidak ada daya upaya lagi. Dan sekiranya perkara ini menjelma di negara kita dengan sebagaimana yang menjelma di Arab Saudi, tuan-tuan, melalui pemimpin kita. Dan alangkah malangnya, sebab sebelum ada pemimpin yang benarkan, mereka tidak bercakap. Tetapi apabila ada dasar liberal yang telah diperkenalkan di Saudi, mereka seorang demi seorang bercakap tentang apa yang mereka benar selama ini. Mari kita lihat di UAE, di Abu Dhabi telah muncul rumah ibadat pertama yang mereka sebut sebagai Krislam. Krislam ialah Christian Islam, agama baru yang diciptakan oleh Yahudi, Nasara dan sebahagian umat Islam Arab yang memperkenalkan agama baru Islam, sebab Nabi Isa pun Rasulullah dan Muhammad Rasulullah juga Rasulullah, dan kita sama-sama untuk menunjukkan Allah sama. Mereka telah perkenalkan rumah ibadat pertama yang mereka sebut sebagai Krislam, dan ini rumahnya yang baru dibuka. Ini ialah rumah ibadat kuil ke nak panggil apa? Dia panggil Abrahamic family, sebab kita semua datang daripada Nabi Ibrahim AS. Daripada Nabi Ibrahim lah maka munculnya agama Yahudi. Daripada Nabi Ibrahim lah munculnya Islam. Daripada Nabi Ibrahim lah munculnya Kristian. Maka kita satu family yang sama. Mereka telah bina satu synagogue, church ataupun masjid yang mereka padukan di Abu Dhabi, dan mereka telah mula masuk ke tempat ini pada tahun ini. Dan sempena dengan mereka adakan pesta bola sepak di World Cup di Qatar, mereka ada agenda yang lebih besar apabila mereka membenarkan Qatar mengadakan pesta itu, dan pemuda kita bersukaria di tepi melihat bola sepak sampai pagi. Tetapi agenda mereka harus kita fahami, tuan-tuan. Dalam konteks ini, buat pertama kali UAE, negara yang kaya dengan minyak tadi di selatan semenanjung Arab, telah mula merayakan perayaan Chanukah, perayaan orang Yahudi. Dan mereka cadangkan supaya Idul Fitri dirayakan di Israel. Pasti maka tidak akan rayakan. Tetapi orang Arab yang rayakan Chanukah, iaitu perayaan Yahudi yang telah bermula pada 2 tahun lepas, 2020. Tuan-tuan, sekarang apakah sebenarnya rahsia di sebalik satu agama? Sebenarnya ada agenda yang besar untuk lunakkan orang Arab. Tujuannya supaya iktiraf Palestin, iktirafkan Israel. Dan buat pertama kali, kapal terbang Yahudi telah mendarat di Riyadh sebagai permulaan kepada satu hubungan yang sangat luas di antara Saudi dengan Israel. Dan disambut dengan kapet merah pada tahun 20 tahun lepas. Ketika kita diserang oleh Covid, mereka adakan pesta kerjasama antara Israel dan Saudi. Apakah yang kita dapat harap pada Saudi, tuan-tuan? Dan kita lihat negara satu demi satu telah sekurang-kurangnya telah mengadakan hubungan dengan Israel. Sama ada mereka iktiraf dalam bentuk normalisasi, mereka sebut Iraq, Oman, UAE, Arab Saudi sendiri, sekarang Morocco, Sudan, dan banyak negara yang sudah ada hubungan dengan Israel. Malaysia belum, tuan-tuan. Dan Qatar yang adakan pesta bola sekarang sudah adakan hubungan dagangan dengan Israel.
seolah-olah dia sudah mengiktiraf sebahagian daripada Israel. Dan itu sebabnya bola sepak dibawa ke Qatar. Mereka ada agenda yang besar, tuan-tuan. Pemuda-pemuda harus sedar apabila mereka bersama dengan bola sepak. Bukan salah bola sepak, tapi agenda sebalik bola sepak tersebut. Agenda mereka lah Masjid Allah, Masjid Aqsa. Masjid Aqsa harus diruntuh tahun ini. Masjid Aqsa dengan apa cara sekalipun mesti diruntuh kata ini. Dan mereka sentiasa mengepung dan menceroboh umat Islam yang bersolat di Masjid Aqsa. Dan mereka sudah jadikan Jerusalem sebagai kapital kepada Israel, dan mereka ingin jadikan Israel ataupun Jerusalem sebagai pusat New World Order yang baru. Sekarang New World Order berpusat di New York. Mereka akan pindahkan di sini. Dan mereka mengatakan di bawah Masjid Aqsa itulah tempat kerajaan mereka yang pernah bertapak di situ. Dan sekarang mereka telah bina sebuah sinagog di bawah Masjid Aqsa kita. Betul-betul di bawah Masjid Aqsa. Dan mereka ingin runtuhkan Masjid Aqsa. Perjuangan antara benar palsu akan terus berlaku, tuan-tuan. Dan itulah sebab mereka ingin melunakkan orang Arab dengan one religion supaya mereka dapat menghancurkan Masjid Aqsa dan membina sebuah sinagog baru yang mereka sebut sebagai Haikal Sulaiman ataupun Sulaiman Temple, tuan-tuan. Tujuan mereka ialah untuk mengambil bumi yang besar ini sebagai bumi Yahudi. Dan tuan-tuan lihat, Madinah juga termasuk. Madinah mereka dakwa sebagai bumi Bani Israel yang lalu. Disitulah moyang mereka nama Bani Qainuqa, Bani Quraidah, Bani Khaybar, berbagai-bagai Bani Nadir yang dihalau oleh Rasulullah daripada Madinah. Mereka klaim itu bumi kami. Di situ bumi kami akan ambil Madinah. Dan sekarang mereka ambil Palestin. Sekarang mereka cuba masuk ke Jordan, mereka cuba masuk ke Mesir, cuba masuk ke Iraq, dan akhir sekali mereka akan masuk Saudi. Dan perancangan mereka ialah untuk membentuk one world leader, one world government, one world religion, one world currency. Sekarang yang bawah mereka telah berjaya. Dan one world currency mereka ialah wang Dajjal yang dipanggil US dollar. US dollar itu ada gambar piramid dengan mata Dajjal. Dan one world religion yang sedang dibina di Abu Dhabi. One world government masih belum dapat mereka lakukan, dan mereka ingin hancurkan China dan Rusia, dan mereka boleh membentuk sebuah kerajaan dunia baru yang mereka pimpin. One world leader ialah pemimpin utama dunia ialah Yahudi. Maka mereka hancurkan negara Islam. Mula-mula sekali mereka hancurkan negara Islam. 7 negara Islam dihancurkan dalam tujuan untuk menjadi one world leader, dan mereka hancurkan China. Ini ialah pemuka besar mereka, iaitu Henry Kissinger, yang melatih pemimpin dunia untuk menjadi pemimpin dunia. Negara kita ada 3-4 orang tokoh yang dilatih oleh tokoh ini. Cari siapa mereka. Jangan kita terpedaya, tuan-tuan. Baca betul-betul apa yang ditulis oleh Henry Kissinger. Untuk hancurkan negara Islam pada mulanya, kemudian masuk China, masuk Rusia melalui Ukraine. Ini perancangan Dajjal untuk masuk Ukraine. Tuan-tuan, kita lihat bagaimanakah Dajjal ini. Namanya Henry Kissinger, yang melatih 3-4 orang pemimpin Malaysia untuk membawa agenda mereka. Dan tugas yang diberikan kepada Biden ialah hancurkan China tahun ini dan masuk melalui Ukraine. Dan inilah perancangan yang paling buruk dunia, iaitu Henry Kissinger, yang merancang untuk menjadi one world leader dan semua dunia harus dihancurkan. Sekarang mereka ingin hancurkan Islam di Rusia. Mereka masuk Ukraine. Ukraine itu bumi Rusia, tuan-tuan, yang dipecahkan oleh Amerika pada tahun 1941. Amerika yang menghancurkan Ukraine, bawa keluar dari Rusia. Sekarang Rusia nak ambil balik negara dia, dan dikatakan Rusia serang Ukraine sebagaimana yang didakwa oleh CNN. Tuan-tuan percaya 100% dengan CNN? Rupa-rupanya tuan kena tipu hari hidup-hidup. Tuan-tuan, Ukraine ialah perancangan Yahudi. Di sinilah mereka akan takluk Islam di Rusia, di Chechen dan juga di Dagestan. Kemudian hancurkan Rusia. Pada masa yang sama hancurkan China. Dan mereka menjadi one world leader. Tidak ada orang lain mereka dunia kecuali Yahudi. Itu sebab umat Islam menentang pasukan Ukraine habis-habisan.
Sebab bukan Ukraine tapi Dajjal yang sedang bertapak di Ukraine sekarang. Maka umat Islam di Rusia ini ialah pemimpin-pemimpin di Chechen. Mereka bersama Islam bersama untuk menghancurkan Amerika di Ukraine sebab mereka ingin menghancurkan dunia dan membawa satu message one religion yang sedang mereka adakan pusat di Abu Dhabi, tuan-tuan. Sebab mereka tumpu ke Rusia, sebab Rusia mengikut kajian intelijen mereka dalam masa 50 tahun akan datang Rusia akan menjadi force Islam terbesar dunia. Ini gambar Masjid Moskow dan limpahan jutaan manusia yang bersolat. Inilah yang Amerika nak hancurkan Islam di Rusia. Bukan Rusia yang serang Ukraine tetapi Amerika yang serang umat Islam di Rusia. Kita kena faham. Pemuda-pemuda yang menonton bola sepak dunia kena faham perkara ini. Mereka ingin hancurkan, mereka sangat sedih melihat mereka mengatakan Islam akan bangkit Rusia. Bukan negara Arab, bukan Malaysia, tetapi force Islam berada di Rusia. Ini ialah lautan umat Islam di Rusia, di tengah-tengah kota Moskow. Kota lain tak boleh tinggal lagi, hanya tengok di kota Moskow saja. Inilah yang menyebabkan Amerika masuk Ukraine. Umat Islam yang pertahankan Rusia sebab mereka datang untuk menghancurkan Islam dan mengikut intelijen Amerika di sini dalam masa 50 tahun akan datang menjadi force Islam terbesar dunia. Dan sebelum itu, ini gambar di Moskow, tuan-tuan. Setiap hari Jumaat mereka tidak perlu masjid lagi. Tapak lapang mereka bersama dan mereka mengadakan solat yang beramai-ramai. Dan ini berlaku di Moskow. Tidak ada berita daripada CNN yang tunjuk umat Islam di sini, tidak ada. Ini adalah televisyen Moskow, tuan-tuan. Inilah yang dikatakan pada tahun 2050 30% penduduk Rusia Muslim. Dan dia menyediakan force yang terbesar dunia. Dan mereka yang sedang bersujud sekarang, tentera Rusia bersujud waktu malam untuk menentang Ukraine, sedangkan Ukraine minum arak banyak-banyak malam peperangan. Yang tuan-tuan sokong itu minum arak malam. Yang Rusia mereka bersujud sebelum berperang. Dan ini ketua agama Kristian di Rusia. Dia mengatakan bahawa the future belongs to Islam. Dan Islam akan kuasai Rusia dalam masa 30 tahun akan datang. Kata spy Amerika 50 tahun, dia kata 30 tahun Islam akan kuasai seluruh Rusia. Sekarang Amerika menghancurkan Rusia. Tujuanlah masuk Ukraine untuk hancurkan Islam di Rusia. Dan berita yang tak terima bercanggah sama sekali. Dan dia mengatakan Islam akan menguasai Eropah dalam masa 30 tahun akan datang. Islam akan menguasai Rusia dalam masa 50 tahun akan datang. 50 tahun akan datang seluruh dunia menjadi Islam. Tetapi bukan Saudi, bukan negara Arab, tetapi negara baru yang muncul daripada timur, iaitu daripada Rusia. Bukan saya kata, tetapi penganalisis, termasuklah paus mereka sendiri yang mengatakan demikian, tuan-tuan. Dan yang berlaku dalam hari ini ialah kejahatan orang ini. Kejahatan orang ini yang masih hidup, usianya sudah masuk 1 tahun. Allah lanjutkan usianya. Dan dia masih merancang untuk menghancurkan Islam. Dan dia yang melatih pemimpin dunia hari ini. Siapa yang pergi ke Amerika selalu itu kita harus waspada. Tuan-tuan, fatwa yang dikeluarkan oleh seluruh ulama kita, secularism, pluralism, liberalism ialah ajaran sesat yang melanda negara kita. Harus kita kenal mereka supaya kita kembali kepada Islam. Sebab qul inna salati wa nusuki wa mahyati lillahi rabbil alamin. Mari kita kembali kepada Al-Quran. Kita makmurkan bumi Allah dengan wahyu ilahi yang sekarang kita telah terpesong jauh. Mari kita kembali ke pangkalnya. Sebab Allah mengatakan inna dinal Islam, inna dinal Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya Islam, tidak agama lain. Dan wa man yabda'ul Islam wa yad'ul Islam dan fala yaqul min wa huwa bil akhirati min khasirin. Pada siapa yang mencari selain Islam, maka dia tidak akan diterima di akhirat nanti, dan dia di akhirat nanti jadi orang yang rugi. Dan tuan-tuan, saya sudah dengan hadis saya sudah yang diwakilkan oleh Muhammad, badiru bil amal fitanan liqatain laili. Segeralah kita beramal sebab fitnah akan datang seperti kegelapan malam. Kita lain muslim yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran.
Satu masa Rasulullah kata, pagi-pagi dia menjadi mukmin, ketika petang dia kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Waktu petang dia beriman, waktu pagi dia kafir. Ya bi'adahu bi'adid dunia qalil, dia menjual agamanya dengan harga yang sedikit. Dan itulah yang akan berlaku di akhir nanti. Dan peganglah agama kita. Peganglah agama kita dengan kuat. Seperti kita genggam bara api, walaupun dia panas pedis, peganglah. Dan sekarang ancaman kepada Islam sangat luas. Bukan sahaja negara kita, seluruh negara umat Islam sedang dilanda oleh pengaruh sekularisme, liberalisme dan pluralisme yang menyesatkan tuan-tuan. Marilah, saya minta maaf kalau kata-kata saya tadi menyentuh hati dan perasaan tuan-tuan. Dan saya tutup dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.